Okay, jom Zat. Kak Bella, tutorial kena straight. Boleh. Ni kena asai saya. So, kita akan buat. Saya ada rengsek sikit sini. Kalau apa-apa asal, nampak merah. Ya Allah, spray pada tinggal. Spray saya duduk tamai now. Tak tahu, saya cari spray saya ada tadi. Spray saya hilang. Kak Bella dah kahwin kok. Saya kahwin dah. Tak kahwin dua kali lagi. Okay, tak apalah. Bella nak pakai toner dulu. Nak bagi basah sikit muka kami. Kami nak pergi Pakistan ni bulan 10 ni. Aduh, pening lah. Hujung bulan nak pergi Indonesia, Zat. Sebab make up pun lawa. Meluat lah. Anak apa habak saya ada tu duduk ada. Dia balik motor dia marin 2 hari. Lepas tu Zat ni baru balik main. Hampa tahu tak dia duduk depan pagar. Dia panggil Bella Pak. Aku gelak sikit perut. Dan lagi budak dia ni. Dia panggil depan pintu. Bella Pak. Dia kata. Dia tak panggil mok, panggil Bella Pak kat aku. Benda ni memang kita boleh tanya lama sikit. Tak ada masalah. Dia boleh bagi licin kita punya skin. Kalau ada pori besar-besar dia akan jadi ni. Hang memang cantik. Allah Akbar. Terima kasih. Okay, dia akan jadi licin, cantik. Nampak kalau ada pauk-pauk ni, dia akan cepat hilang, sayang. Pakai apa, makin cerah. Saya pakai skincare lah, sayang. Okay, so kat bila sapu macam tu nampak. Sebenarnya kulit kita nampak je macam bersih, tapi tengok. Kami suka tengok nenek. Apa tu? Tak sempat baca anak kami speech delay. Kami semangat tengok nenek. Don't worry guys. Kalau ada anak yang speech delay, ada anak yang masalah. Orang kata apa, pertuturan yang percakapan yang agak sedikit lambat berbanding kanak-kanak lain. Jangan risau, jangan sedih, jangan rasa down eh. Jangan terlampau push anak kita. Fahamkan situasi mereka sebaik mungkin sebagai ibu bapa eh. Dan juga jangan langsung ada kata-kata perbandingan lah. Jangan eh. Macam kata hang ni awak ni, hang ni jadi lagu ni, lagu ni. Sebab mereka pun ada hati, ada perasaan. Mereka tak minta jadi lagu tu, betul tak? Jadi kita mak ayah ni kena faham situasi mereka. Dan kita ikut prosedur yang betul. Cara macam mana kita kena ambil tahu apa yang patut kita buat nah? Okay. So lagi satu, jangan rasa. Paling penting sekali mak bapak tu kena jaga mental. Jangan kita tu sedih sangat nah? Bila Allah bagi macam tu, insyaAllah hampa ada hikmah dia. Nah, dan juga jangan putus asa. Bagi mereka bercakap sesama kanak-kanak yang sebaya mereka. Itu yang paling bagus sebenarnya. Bagi mereka banyak berkomunikasi bersama kanak-kanak yang sebaya. Okay, sebab percakapan kita dengan budak-budak biasa tak sama. Dia elok kalau kita bagi mereka sama-sama mereka ya sayang ya. Jadi barulah anak kita orang kata apa, senang. InsyaAllah cepat sikit bercakap. InsyaAllah tak melancong ke. Hujung bulan ni saya pergi Surabaya dengan Yogyakarta. InsyaAllah. Kak Bella dekat Kelantan beroperasi. Bella pakai skincare apa? Saya pakai Elegant sayang. Saya full set Elegant. Moisturizer semua benda Elegant. Apa tu sayang? Bella. Saya tengah alami alahan teruk. Bella mengandung. Allahu Akbar Allah. Bella. Kalau apa nak dengar cerita mengandung lah. Apa nak dengar Bella cerita mengandung nenek lah. Allah. Nak abang bagi apa. Saya ni macam kem buruk. Tak super manusia ni tak kampak. Saya ni Allah teruk. Tu saya duduk fikir tu kalau katalah kan jodoh Allah. Katalah kan. Tak duduk mengandung pula aku tak tahu lah. Saya ingat lagi. Elok pada masa saya baru duduk Allah tu dalam bulan puasa. Nasib baik pula. Lepas pada tu kan. Nak abang bagi nasi putih tak boleh tengok. Bekas laki saya dulu ni Cik Nazri ni. Dia pergi belilah nasi tomato kat saya. Nasi jam panas. Janji kalau warna-warni. Jangan bagi kalau putih. Saya tak boleh tengok si putih. Allah. Lepas pada tu tak boleh lalu langsung dekat dapur. Lalu kat dapur yang muntah. Duduk dalam bilik muntah. Tak tahu bau laki muntah. Allah. Lembek macam ikan ni. Ikan sebelah. Nak abang bagi duduk terkangkang. Saya mengandung teruk. Lepas tu saya mengandung. Saya jenis lemah. Apa nama saya kena duduk dekat lantai pun dah. Saya kena duduk dekat katil ya. Apa nama doktor kata apa bed rest apa jenis tak tahu. Tak boleh mangkit sangat, tak boleh buat kerja sangat sebab apa? Saya tumpah darah. 3 kali tumpah darah. Kerja tumpah darah bangkit pi mangkit mai tak lagi jatuh. Kami dok kata gugur dah. Pi tengok ada lekat 3 kali. Lepas tu tengok dok tak dok lama uri pula dah dok bawah. Saya mengandung tak tahu jadi lagu mana hampa weh masa tu. Nasib baiklah mak nenek ni dia kuat juga. Dia dok senyap bila hai. Ha uri dok melintang hampa dok di bawah. Macam-macam rahit sat lagi keluar darah, sat lagi hak ni kok nu, hak ni kok tu, kok tak kok tik, kok tak kok tik. Macam-macam tak boleh nak buat apa doktor kata apa? Tak boleh nak buat apa, tak boleh kena dok saja. Ha kena dok nganga. Kan dengan laki tak boleh memang kalau kata hampa uri kat bawah semua tak boleh nah. Nasib baik lah mak nenen kuat. Tapi mak nenen nak cerita baik kat hampa. Keluar kalut-kalut dulu ni. Siapa? Mam. Nak dengar cerita mana lah awak lambah jalan. Dia tak habis-habis dengan tu. Mam boleh tiak. Dok saya kalau start boleh tiak jangan tak apa. Dok betul saya mengandung teruk lah hampa dulu. Okay next saya nak pakai sunscreen sikit. Saya pernah gugur juga. Awal gugur dulu. Gugur dulu. Memang. Mak saya dulu gugur 3 orang dah saya lagu tu. Itulah. Lekat cepat. Betul kan?
kat ni gugur apa tak, tapi tak apalah alhamdulillah nenek tu apa kuat lekat elok alhamdulillah. So hangpa Allah tu tak apalah layan lah dulu hangpa anak sulung kau syok oh mengandung syok oh. Sebab apa apa nama orang jaga kita weh. Kalau kita mengandung habaq eh nak makan apa. Ha. Orang sayang nanti tengok anak keluar jeh pi haram sekok tak ambil tahu lah. Elok kata hang kelak-kelak anak jeh pi sekok, elok kenuri pun orang tak tahu. Lah ni kalau kata kenuri ke apa kalau mengandung orang panggil, "Mama tengok bagi mak moyang nak makan apa." Depa ambil hidang bagi hangpa noh. Jadi saya pakai saya punya sunscreen nampak dia jadi putih terus elok kulit. Ha nah. Ha, dia memang lawa. Ha weh. Ha. Kan? Tak habis-habis nak tengok lucu. Saya gina nak pakai ni kan pakai kat muka dulu tau. Ni yang dekat muka punya. Ni kat muka punya. Betih hampa. Orang segok-segok ni susah sikit sebenarnya. Kalau yang biasa-biasa ni senang. Acik lawak kan lah. Sendiri-sendiri angkat. Siapa lagi nak puji kita. Kan? Tak apa hampa. Kalau hampa kata susah nak cari lelaki. Dok nak cakap hampa. Cari lah. Boleh lah hampa. Ha, sebab apa segok kau tak segok kau di mata kita ni janji nampak elok sikit dah kemeh elok sudah lah. Ha, tu adik kami hampa macam senang. Tapi adik kami kalau berani try kat Bella Park pergi tarik rambut kan. Elok sampai depan rumah Bella Park tarik rambut dengan hampa. Ha, nak lawan dengan Bella Park boleh eh. Saya tengok colour ni Sat. Colour ni Sat jadi kuning sangat dengan muka lah ni. Mampu pergi hang lah Bella eh. Kira apa kau nak pergi mana pun. Apa dia tu belakang. Oh tak mau kami nak pakai foundation kami. Kami tak pakai foundation lain. Salam belok ke salam. Banyak kat belakang. Dok-dok saya tak pakai hat tu. Saya tak pakai. Saya pakai hat saya ya. Bella Park punya. Tapi tu dia lah tak ada. Dia memang lagu tu kalau hari nak kena segok. Kita nak pergi jumpa mok ni amboi. Belok kalau pergi travel Pakistan. Backpack ke only selamat dah kat Bella. Kak Bella tak berani cakap ke. Kalau hampa pergi belah-belah utara tak mungkin tak ada masalah. Kalau belah-belah ni tu kena hati-hati sikit lah nah. Belah-belah selatan lah. Karachi ke. Belah apa nama ni okey je senangnya. Tapi di mana-mana saja pun kena lebih hati-hati no. Tapi insyaAllah selamat lah. Kak Bella seorang je itu masa kat Lahore pun InsyaAllah lah Kak Bella balik pun seorang tapi dia macam ni. Apa saja yang kita buat dekat mana negara mana pun kita kata apa kena ada safety lah nah. Pi backpacking ke apa benda orang perempuan ni kena hati-hati. Dia kena sentiasa beringat. Lagi satu, ingat minta apa semua, buat apa semua dengan nama Allah. Ha, ingat kat Allah, minta Allah apa mudahkan segala-galanya. Lepas tu jangan seronok sangat. Itu je lah Kak Bila boleh kata. Kak Bila tak wani habang, Kak Bila pun tak pandai. Kalau Kak Bila cerita, Kak Bila kata sekejap lagi, kita tak tahu no, bahaya menanti di mana-mana saja hampa. Tapi macam mana pun kita beringat. Kita perempuan, dia tak boleh duk buat cempera macam orang lelaki. Kadang tu terlajak sangat pun tak boleh. Jangan seronok sangat. Ya macam tu lah, itu je lah Kak Bila boleh cerita. Kalau nak pergi saya ikut sekali boleh tak insyaAllah. So kau tengok Kak Bel terima kasih. Hujung bulan ni saya akan pergi ke Indonesia hampa. Kita akan pergi jalan-jalan Surabaya dengan Yogyakarta. Hampa polo-polo lah yang tak polo lagi. Siapa yang minat travel, minat make up, minat makan lah. Ambil lapak lah dia. Dia tak ada benda lain. Saya make up nombor satu lah. Saya tak boleh hampa kalau dia perlu tanya. Amboi pergi yang terjun pun make up lah. Saya memang lagu tu. Saya bukan kata pergi yang terjun make up. Kalau boleh nak pergi berok pasal make up dulu. Baru dia ada confident nak teran. Noh dia memang lagu tu hampa. Jadi jangan duk kata amboi nak pi nak terjun bermake up. Tu kerja saya. Sebab ni memang saya cari duit dengan cara saya make up. Orang tengok saya make up orang beli barang saya. Dah saya jual make up kalau saya pemain motor boleh kat lah saya jual sport cap. Saya boleh kat lah jual kat hampa enjin ke apa ke. Motor ni ke. Kan? Boleh jugaklah masalah dia saya jual make up. Jadi saya kenalah tunjuk make up. Lagu tu sayang. Okay nah. Okay kita buat kening lagu tu. Buat bagi straight kecil sikit. Baru mak mentua tengok. Ni make up nak jumpa mak mentua. Boleh gitu? Haa boleh gitu? Ni make up nak pergi jumpa mak mentua. Dia kena buat kening tu kan. Dia kena bagi lembut-lembut lagu tu. Jangan duk buat bagi naik tinggi lagu tu. Sebab ni mak mentua hang terkejut. Mak mentua hang terkejut tengok hang. So kita buat kening kita nampak natural. Macam tu sudah lah kan. Macam tu. Macam tu. Sabar Sat. Cantiknya Kak Bella. Terima kasih. Tak payah beli concealer kening dah. Dek. Kening apa lawa segok dah. Lepas tu menengok Kak Bella. Kak Bella tengoklah Kak Bella berlambak foundation. Tapi Kak Bella tak nak pakai. Sebab hari ni makeup ni Kak Bella nak kena taruh sampai malam. Sebab apa? Kak Bella tak boleh period pula. Kak Bella tak boleh solat ni. Jadi Kak Bella tak kisahlah. Hari ni tak payah buang dah apa weh. Sat lagi nak balik pergi momok Kak Bella Sat. Nak pergi tengok tanah. Depa tolak tanah Kak Bella buat rumah. Kami nak kena sampai malam sebab janji tak nak pergi jalan-jalan Sat lo kan. Kena ambil hati lah hampa ciwa lawak. Dan ni kan patu. Patu orang kata apa nak pergi segok lah. Jadi tak boleh lah make up sikit-sikit. Kan jadi kena segok sikit lo. Bagi pes tom yam thai Allah khabar. Jangan kari kantoi 3.10. Okay kita buat kening lagu tu. Lagu tu sudah kening kita tu sudah pulun sangat.
Kacang jangan lupa, kacang 310 orang kacang tadi kita buat pi kacang. Amboi kacang. Banyaknya album ya, saya minat Stray Kids nampak. Saya gila Stray Kids. Oh saya gila sungguh Stray Kids nampak. Kalau dia masuk Minang saya love saya pi kat dia. Okey sat dulu saya nak cari apa nama ni. Saya sebenarnya patut pakai spray saya ni tapi saya tak tahu saya tak tahu mana. Saya tak boleh duduk tak ada spray saya. Macam-macam yang ada nak macam. Macam mana lagu dia? Kami pakai foundation kami ya, tak usah lipstick-lipstick. Dok lah ni saya stres ni. Saya boleh pakai color ni je hari ni. Tak apalah kira apa. Kita pakai. Kita buat dia. Tapi tinggal minyak ni ya. Oh, aku hampa beli semua foundation saya sampai saya pun nak pakai. Tak cukup ni. Dia lebih-lebih sikit-sikit tu kita korek lah hampa. Oh ni. Ada lah sikit-sikit lagi. Kita korek lagu tu. Saya nak pakai foundation saya pun tak ada. Depa ni punya beli. Ambil oh balik dah satu. Hari tu ni habis terus. Tak tahulah. Laku terlajak pun tak boleh juga. Okay nah, saya buat lagu tu sebab tinggal sikit lagi. Yang ni kot natural hampa. Bella selalunya pakai natural campur dengan light tau tak. Tapi hari ni saya pakai natural sajalah. Sebabkan light tak ada. Saya cari dah tak sat tak jumpa. Okay, so saya tanya. Foundation saya pakai jari pun tak apa. Macam kalau hampa kalut-kalut kan, hampa pakai jari pun tak apa. Dia memang senang gila nak blend. Okay, tengoklah bila tunjuk kawan. Tudung ni saya punya sendiri. Kot apa paling gelap? Kot 10 sayang. Buat stok kat rumah saya. Tak ada stok dah lah. Saya pakai habis. Saya memang tak pernah pakai foundation lain apa. Okay, dek. Sebab dia, Bella sukanya foundation Bella ni. Dia full coverage. Lepas tu ringan gila dekat muka. Memang tak rasa langsung macam pakai makeup. Bella pakai kot apa ni, saya pakai kot natural. Okay, cantik colour natural ni guys. Dia memang sangat-sangat sesuai untuk kulit-kulit wanita-wanita Asia ni ya. Kulit sawo-sawo matang. Dia nampak cantik next story sayang. Nampak senang je Bella blend. Apa? Hampa beli lotion putih Bella Park. Lotion putih Bella Park Allah nombor satu di dunia lah hampa. Nombor satu di dunia. Ni hampa kena beli. Allah, dia tak berlengah. Dia tak melekit. Ha, nak cerita baik hampa. Kalau Bella lah ni tak boleh hidup lah, tak ada natang ni. Tak boleh hidup. Tak ada laki tak apa hampa. Ni tak ada natang ni tak boleh oh. Apa betul eh? Kan? Aku ni angin lah tengok cerita sheriff tu. Si siapa nama? Si siapa? Si Zuripin tak habis-habis nak takat laki aku. Macam mana pula laki aku? Kan Syafiq Khan? Macam mana pula Syafiq Khan? Okay, hampa. Hampa. Ha, hampa tengok. Bella bilang, Les Bella nak keluar dah tak lama lagi. Siapa? Les Bella tak nak keluar dah. Mari baru pilih yang edition baru punya. Mari saya jumpa supplier daripada Korea. Ha, kita nak ni, Les Bella Park. Okay. So tengok lah. Hampa dandan. Tu beza. Hampa kena beli. Maaf cakap. Hampa tengok. Sapu lagu tu hampa. Takkan lawa tu. Okay. Dia tak keluar dah. Kalau sekali hampa pakai tu tak keluar dah. Gatai pun tak. Hola dia macam ni. Gatai kalau gatai dengan anak tono. Tak apa. Jangan duk gatai dengan lelaki orang. Kan. Gatai dengan lelaki orang tu memang salah. Lepas tu dah lah gatai dengan lelaki orang. Lepas tu orang pergi sokong pula dah hak gatai tu. Salah juga. Kan orang kita ni macam tu. Hak kawan tu pergi review. Depa pun lupa dah kawan tu pun sama sonda eh. Macam mana pula? Malah nak kata apa kalau kita kata. Depa kata kita kata kat depa. Pan tu kat boleh basah. Ya basah. Bila pergi Sabah lagi. Sabah lah. Okay sat dulu. Ketak tangan-tangan sat dulu. Boy. Okay kita pakai concealer sikit untuk bagi ni. Nak tengok foundation kot 10. Alamak. Inilah. Okay, saya dek. Ini saya pakai ni. Hourglass concealer. Saya pakai. Okay, concealer daripada Hourglass. Orang ni biasalah. Kalau dia nak kata apa, kata lah. Saya nak kata apa, hampa. Saya nak dia buat apa. Takkan saya nak meroyan. Kalau orang duk komen kata kat saya. Contohlah dekat BTT Depo. Kalau semua kata, oh, Bella Park tu lagu ni, lagu tu, lagu ni, lagu tu tak cantik ke. Apa nama lagu ni, lagu ni. Saya nak dia kata apa, hampa. Apa patut saya buat? Apa patut saya buat? Saya patut trigger ke? Saya patut macam ketak pala ke? Macam tu. Saya ada Allah bagi banyak benda yang patut saya hargai daripada saya nak kena buat benda-benda yang membuatkan saya rasa stres, membuatkan saya rasa nak mental. Sama juga saya beritahu kat hampa. Macam ni, mudah je hidup kita. Hidup kita ni mudah. Kita ada pilihan. Allah bagi kat kita pilihan. Antara kita nak jalani dengan susah ataupun jalani dengan mudah. Hak tu saja kat Allah kata kat hampa. Kalau kita nak rasa susah, kita akan ambil tahu semua benda. Apa saja orang kata kat kita, apa saja yang jadi, kita akan ambil semua benda, ambil berat. Jadi baik kita ambil berat tentang benda yang penting saja dalam hidup ni. Apa dia? Anak kita, mak kita, keluarga kita. Sudah. Hak tu saja. Blusher. Yang ni kita akan keluarkan jenama Bella Park sendiri. Ini saya pakai sampel. Kita akan keluarkan nanti. Ada je concealer tu. Concealer beli kat Sephora sayang. Okay, ni saya pakai blusher. Sepink yang mungkin sebab saya suka. Kak Bella cantik sangat. Thank you, sayang. Kak Bella melawak lah kerja. Lah. Tak ada kerja lain melawak lah. Foundation tinggal kot 10 sahaja. Menyampah aku. Nego apa tak tahu lah Bella Park ni. Aku pun tak tahu. Tadi jumpa Bella cari makan dagu. Lama dah video tu. Masa tu saya duk kalut jadi model lagi. Model besar-besar. Apa dia tu?
Okay, dek. Dekat Bila pun tak ajak pun dekat dalam live Kak Bila. Pergi kata kat mereka. Tak ada Kak Bila tak pernah kata lagu tu. Dah tak mahu lagu tu. No, kita duduk. Kita sudah lah. Explain kod 10 okay. Macam mana? Kod 10 ni sesuai untuk 10 skill sayang. Dia memang batu api. Batu api nombor 1 punya. Cakap Pakistan sikit. Kia bolong gi. Apa? Ap tiku. Ap kesen ho. Bila pakai span semua yang sama. Ya, saya pakai satu span saja sayang. Lotion tu badan boleh pakai, kaki boleh pakai, semua boleh pakai. Celah pungkuk, celah apa semua boleh pakai. Tak ada masalah apa. Kecuali muka lah nah, sebab apa. Muka saya tak bagi pakai sebab dia ada pewangi. Blusher saya pakai jenama saya sendiri tak sat. Foundation Kak Bella kami pakai guna jari. Yo, tangan. Ah, tangan baru bus belah sama sat. Comel, hidung kit. Hidung kit apa tu? Pin blusher please. Blusher tak ada, tak ada. Tak keluar lagi blusher tu. Awak makeup saya capuk pasal apa? Dia banyak. Saya pun kadang ada hari juga. Dia banyak sebab sayang. Kadang tu panas tu satu lah cuaca apa semua sekarang ni kan. Lepas tu kadang tu produk yang kita pakai dan satu lagi masalah kulit juga. Bella explain pasal lotion. Boleh-boleh Ustaz nak bagi saya buat hidung Ustaz. Okay, hidung ni saya pakai daripada CPG punya palette. Okay, shading palette daripada CPG. Ingat janji sediakan kata log. Bodoh tu. Siap dengan ni lah. Siap dengan ciri-ciri. Siap dengan spek semua sekali. Maaf cakap. Kau Ima tak ada masalah mah kalau kau ambil stok-stok yang ada. Kalau kau ambil yang aku je masalah. Ha, gitu. Maaf cakap Ima Safa akan tarik rambut kan ambil lapak. Gitu. Apa tu? Resume sekali. Ha, siap-siap. Okay, so kita shadingkan hidung kita. Pakai blusher. Blusher Bella pakai daripada Kubremi. Kod Yes Sir. Gamak bagi smooth. Dia sebenarnya gamak tu ambil je. Editing tu yang penting. Itu Kak Bella ada ajak dah. Nanti Kak Bella ajak kali lagi. Lepas tu cara nak upload macam mana. Nanti kita ajak. Okay, so kita blendkan blusher. Kod Yes Sir daripada Kubremi. Makeup saya selalu capuk antara part hidung dengan mulut sini ya. Filtrum ni ya. Ini kita panggil kawasan ni nama dia filtrum. Sini ni selalu memang akan ada masalah. So kurangkan sikit letak foundation dekat sini. Okay. Kurangkan penggunaan foundation dekat situ. Dek slow-slow macam tu. Jangan banyak sangat. Bila buka kelas makeup nanti nak pergi. InsyaAllah tahun depan. Okay, kita buka ni. Maaf cakap. Asyikkan Bella. Salam. Aku bagi angin je Bella Pak bodoh. Okay, so ni colour Yes Sir. Sekali hawi pelantin. Sebelum pakai foundation Bella, prep dulu. Yes, better. Sebab bukan foundation saya saja. Kebanyakan foundation pun make sure prep dulu. Dia bukan masalah pada formula foundation apa semua. Tapi sebabkan kita nak bagi kulit kita ni macam ready dulu sebelum kita letak any type of product. Okay? So kulit kita dia jadi moist, cantik. Okay, Kak Bella akan pakai eyeshadow kod Belle. Bella punya sendiri juga. Kenapa mata kita berayak bila pakai foundation? Kadang tu sebab mungkin mata hampa memang sensitif ataupun ada ingredient dekat dalam produk tu yang membuatkan dia rengsekkan mata anda. Aha. Tapi kebanyakannya hanya sebabkan mata kita sensitif kot. Pick me vibe tu apa? Pick me tu macam perempuan yang gedik lah. Bukan gedik. Dia macam I. Macam tu kan. Dia kan ada perempuan macam tu. I lah. Sebab tu dia panggil pick me. Sebab pilih I lah macam tu. Selalunya macam kat sekolah dia akan ada seorang pick me. Dia macam ni. I tak apa suka sebenarnya tau. Macam dia tak mahu tunjuk diri dia. Tapi sebenarnya dia nak bagi kita, orang nampak dia. Macam tu. Macam nak tarik perhatian. Yes, I suka all your makeup product. Thank you so much. Thank you. Okay, tapi kita tak boleh lah Nak nak stress dengan orang punya pandangan. Okay, it's okay. Kalau apa nampak macam benda tu with me, it's okay. Okay, saya letak colour coklat macam tu. Tak mahu macam lebih-lebih sangat. Just coklat macam tu. Okay. Eyebrow apa? Muhammad cakap apa? Kakak dia makan lalu budak tu. Jam ke apa guys? Cantik lah highlighter nampak semua. Highlighter ni lawa. Okay, saya buat agiosa sikit. Macam sikit macam tu. Saya pinchkan saya punya brush. Lepas tu terus. Buat macam ni. Dua. Oh, patut pun dah 2.5 gila. Tapi Una kata dia lambat sikit sebab dia terbelah anak kucing kat rumah. Dia main dua terobiak tu. Kita nampak comel je. Yelah. Dia macam ni lah. Kalau nak puaskan hati semua orang. Memang tak boleh duduk kat media sosial ni. Betul weh. Sebab tu saya selalu pesan lah siapa-siapa pun kan. Sebab saya pun bukanlah kata bagus sangat. Tapi sebab kita dah lama kan. Bila daripada 2016 kita dah ni. Jadi kalau kata kita nak fikir orang punya cakap ni memang boleh mati guys. Memang boleh mati. Mental lah. Memang koyak. Jadi biarlah orang nak kata apa. Kalau benda patut kita tegahkan, kita tegahkan. Apa yang kita patut cakap, kita cakap.
Saya pakai buah mata yang nampak tak nampak cantik. Oh ya ke? Dia ada setengah orang sesuai, ada setengah tak sesuai. Macam adik saya tak sesuai buat juga. Dia ada setengah orang sesuai, setengah tak sesuai. Sana. Saya pun tak tahu sebab kebanyakannya aku dekat HQ saya je buat. Tu pun warna kuku Camilla. Yang ni kau Bella pakai inai tapi Bella letak ni dekat atas. Bella letak tu polish. Orang panggil apa? Top coat, top coat. Nak bagi dia merelik, lepas tu nak tak mau bagi dia cepat hilang. Okay. Eyeliner brand apa? Warna brown. Betul, warna brown. Dia dark brown daripada Clio. Saya nak habis dah ni. Saya beli masa dekat, saya pergi Jeju kau, saya pergi Seoul masa tu, saya lupa. Tapi masa kat Korea lah. Tapi ada jaya-jaya dekat Malaysia. Cuma saya ingat lagi, saya beli lama dah. Tahan lah. Saya pergi masa saya ada dekat Jeju atau saya ada dekat Seoul, saya tak ingat. Actually lama dah bila tak travel ni, tahulah masa dekat Finland. Bulan 3 hari tu lah bila travel. Nenek, come here, come here, come here. Say hi, say hi, Fula, say hi. Eh, Mamat, Nenek. Dah hilang lah. Okay. Tolong apa? Hi. Ah, ni pelik-pelik. My name is... Okay, you know? You know? Do you know what his name is? Say, your hair still wet. I don't know if I... Can you please go and take the comb? Comb? I don't know comb. The comb? Here. Nenek, Nenek lah. Rambut dah macam apa lah. Take one. Oh, this. Ah, pandainya nak mau. Okay. Untung nenek dapat mam kuat cari duit. Saya memang jenis ni. Saya memang tak tidur diam. Saya tak boleh hampa. Saya kalau duduk saja lagi saya stres. Saya hari-hari saya fikir. Ya, saya rabun gila. Rabun kasih sikit 700 saya punya ni sebab tu saya pakai lens. Lens kita akan keluarkan tak lama lagi. Dah nak comeback. Saya memang tak hidup diam pada daripada dulu lagi. Dari kecil pun saya macam tu. Masa dulu kecil-kecil, saya dengan adik saya, kami pergi beli Ripad dekat pasar raya kan. Lepas tu kami balik packing kecil-kecil, pergi jual dekat sekolah. Masa tu dekat mengaji kafar tu, mengaji petang, kami pergi beli Ripad tau. Ripad tu kami beli lah yang besar tu tau, dalam satu bungkus besar tu. Lepas tu kami packing kecil-kecil, jual RM5. Boleh duit. Memang macam tu, dia kecil. Lepas tu Bella main susah pun sama aja. Dan Bella dengan adik Bella kan, Bella balik sekolah umur 14, Bella dah pergi menegar petang-petang. Bella tolong orang menegar dekat Pasar Malam dapat RM15. Adik Bella pula habis sekolah dia akan pergi dekat Medan. Dia akan jadi tukang baju hayat kat Medan. Memang macam tu, kami dah biasa dah apa dari kecil. Jadi Bella besar ni pun sama, kami tak tidur diam. Sama lah adik Novo tengok lah. Dia duduk saja dia pergi belajar buat kuku, dia belajar buat itu ini. Jadi dia boleh cari duit dengan cara macam tu. Sama Bella pun. Bella duduk saja Bella fikir apa yang Bella nak buat. Okay. So saya pakai lip matte saya sendiri kot Floris. Siapa kena beli colour ni? Cantik gila. Okay. Dia colour dia sangat-sangat natural. Sesuai untuk macam kita nak lagi nampak lembut. Dan great baby. Thank you. Explore pasal lotion. Boleh je? Jom. Okay. Okay. Hampa boleh beli. Okay. Ni saya pakai sebelah. Sebelah lagi tak pakai. Okay. So kalau orang nampak Bella kata putih melepaknya Bella pak tu. Saya tak putih pun. Okay. Saya nampak cerah disebabkan saya punya lotion ni ha. Memang saya pakai lotion ni. Yang colour asal kulit saya dan saya pakai ni. Okay. Dia yang bestnya, okay, dia ada SPF 35. So boleh bantu untuk jaga kulit kita daripada jadi burn. Lepas tu dia kalau hampa dah memang ada burn pun, dia akan kurangkan burn tu. Dan juga dia memang instant whitening. Dia jadi terus putih. And also dia ada juga untuk putih kekal. Dia ada ingredient membantu untuk mencerahkan kulit secara kekal. So lagi lama pakai lagi cerah kulit kita. Macam Bella dulu pun kan. Kulit Bella tak macam ni pun. Okay. Sama juga. Hampa boleh dia boleh lapis lah, kita kata kita nak double, nak bagi lagi cerah. Dia yang ni memang boleh pakai dekat tangan, dekat badan saja. Yang dekat muka on the way, bulan depan baru siap. Yang dekat muka ni comel tangan, halus runcing. Terima kasih. Mak saya lagi lawa tangan dia. Saya suka tengok tangan mak saya. Tangan mak saya lawa hampa, lepas tu wah dia panjang-panjang. Kami semua wah panjang. Jadi kalau pakai inai lawa, tapi mak saya lagi lawa tangan dia. Saya suka tengok tangan mak saya. Wah dia panjang ni wah. Orang perempuan kalau wah panjang lawa, pakai inai lawa. Mak saya panjang ni, lagi panjang. So lagi cantik lah. Dia runcing cantik. Okay. So geram dengan mata kat Bella. Oi, terima kasih. Saya tak pakai mascara lagi ni. Saya tunjuk lotion sat. Okay. Apa just pakai macam ni, dia terus akan jadi cerah. Okay. Cerah pada muka lah pula. Lawa pakai inai. Anxiety. Saya cakap kampung kan. Saya cakap sikit pasal anxiety saya lah. Dulu saya anxiety sampai jumpa doktor tau. Okay. Dululah masa saya masih lagi ada problem itu ini kan. Okay. Tapi kan,
saya sekarang saya susah gila nak dapat anxiety dah. Ha, memang saya boleh kata dulu seminggu sekali tu tetap jadi tau. Tak patut saya tak boleh nak detect bila masa nak jadi, saya tak boleh nak ni tiba-tiba jadi, oh cantiknya lip gloss. Betul lah kata kita nak cari punca dia apa yang membuatkan kita akan jadi problem eh. Sebab saya ada jumpa doktor katalah kena ada support daripada orang keliling. Lepas tu kena carilah punca apa yang membuatkan dan kita kena selesaikan masalah tu. Okay. Saya panic attack kat belohan semua cukup. So saya alhamdulillah okay. Lotion tu kena ayat hilang lah kat belah. Dia tak hilang kalau tak gosok lah. Ya betul. Ingat Allah betul. Ingat Allah solat selawat insya-Allah. Betul. Saya kalau jadi memang saya akan istighfar cepat-cepat. Dan satu lagi kan, saya perasan saya kena cepat-cepat ada gula-gula ke. Terus bagi saya alih perhatian dekat benda lain. Okey ah. Oh, sok buat aku. Okey dah siap dah makeup ni, simple aje. Kak Bella tadi tak pakai melata bawah tau. Cintu je. Boleh awak siap ada benda nak cakap mak Kak Bella ni. Tak pasal rumah tu lah, nak buat rumah ni.